Kita jual. Rotan emas harga perak. Anugerah. Ingat kebesaran. Pan. Hilang rotan. Ini ingat lagi kita jual. Ni. Kita nak jual. Kita jual. Saya jadi jebol. Okey, siap. Saya jadi jebol 300. Okey, sorry. Yao ike meli te xiani hai tat menze xiao xiu xiao wei. Abang nak ucapkan terima kasih membantu jualan di Pak Ip Maker Shop. Hari ini abang berjaya melancarkan produk baru Pak Ip Maker Shop. Rotan untuk membuat simpai. Jom kita tengok proses dari rotan di hutan menjadi rotan di bandar. Oleh kerana permintaan yang menggalakkan, abang menubuhkan 3 bahagian atau production untuk melancarkan kerja-kerja di Pak Ip Maker Shop. Bahagian pertama yang abang tubuhkan, bahagian pemotongan rotan. Bahagian kedua, belah dan raut rotan. Bahagian ketiga, bahagian pengeringan. Dan bahagian keempat yang masih lagi kekosongan, bahagian pembukusan.